warahmatullahi wabarakatuh. And good morning AIA. Apa khabar Nazrizz Group? Fantastic! Yeah! I believe Nazrizz Group akan lebih ada semangat breakthrough another record this year, insyaAllah. Tuan-tuan dan puan-puan, tugas anda untuk melindungi lebih banyak, lebih ramai lagi rakyat Malaysia dengan perlindungan takaful is a very important job. All of you tonight are also